Okay, sila kau ustaz. Baik. Boleh. Oh, boleh, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma nawwir bi kitabika absarana wa ashrah bi sudurana wasta'mil bihi abdanana wa atliq bihi alsinatana wa qawwi bihi jananana wa asri bihi fahmana wa qawwi bihi azmana bi hawlika wa quwwatik fa innahu la hawla wa la quwwata illa bika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, pertama kita sama-sama panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala hidayah taufiknya dapat kita sama-sama pada petang ini untuk kita sambung lagi program talqi ataupun mengaji Quran qiraat Abi Amr riwayat As-Susi bawah anjuran Arish Qiraat Center. Dan alhamdulillah kita masih lagi diberi kesihatan, dipanjangkan usia. Kita dah masuk hampir separuh lah daripada Ramadan hari ini, dah pun kita 14 Ramadan lah, dah nak hampir separuh, besok lah separuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita akan sambung bacaan daripada juzuk ketiga ayat yang ke-30 muka surat 54. Okey. Kita sama-sama mula dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratan mustaqim, siratan ladhina an'amta alaihim, wa inu maghdubi alaihim, wa ladhdallin. Amin. Okey. Baik. Silakan. Baca kita yang pertama. Kana. Ya. Ayat ke-30. Kana. Kana. Berapa ayat Ustaz? Sabar Ali. 3, 4, 5 ayat. Sabar Ali. Terima kasih Ustaz. Sama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan bainahu anna bainaha wa bainahu. Okay. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Okay. Wa yuhazzirukumullahu nafsah wallahu ra'ufum bil ibad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yahbibkumullahu Allahu akbar. Fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Tunggu sekejap. Wa yaghfir lakum tu, wa yaghfir lakum tu dia satu wajah kan? Wallahu ghafurur rahim. Betul kan tak ada wafid kan? Kau nak ulang? Ya. Yeah. Betul kan tadi saya baca wa yaghfir lakum tu kan? Ah betul. Nah, itu orang. Qul ati'u Allah wal rasul. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Okay. Bukan kan. Malah. Dah tulis K. Malah. Allah la yuhibbul kafirin. Dah tulis tu kan K-A-Y tapi baca K. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala al-alamin zurriyatum ba'duha min ba'd wallahu sami'un alim. Terima kasih Ustaz. Okay, baik. Alhamdulillah.
ada fasyihruh raufur rahim raufun bil ibad wa yafi raufun bil ibad tadi fasyihruh, kemudian ada hukum idgham wa yafil lakum idgham sawir, satu wajah saja, kemudian kalimah yang diimalahkan al kafirin dibaca al kafirin. Okey, baik, seterusnya dekat mana sambung ayat tu dan ke bawah. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni. إني نظرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله dengar dulu أنثى أنثى تقليل alright. قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها sorry أستاذ لماذا وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. كاسي أستاذ. Okay, sama-sama. Baik, ada apa ni fasyih huruf pada waqafalaha dan zakaria, itu fasyih huruf, dan kalimah yang ditaklilkan kal umsa umsa itu atas wazan fu'la fu'la, dan ada idgham kabir pada a'lam bima wada'at. Okey, kemudian ada ya idhafah pada fataqabbal minni ya innaka antas samiul alim, itu ya ya idafah yang bertemu dengan hamzah, hamzahnya baris di bawah. Manakala untuk wa inni u'idhuha yang tu ya idafah juga, cuma dimatikan bertemu dengan hamzah qatha baris depan, baris dhammah. Okey,
Baik, lain mak mufasil, dimaklum dua harakat. Okey, terus ayat yang berikutnya. Arafah. Oh, Kak Arafah. Kak ni tak ada. Okey, Kak Arafah akan baca 1, 2, 3, 4 ayat. Baik, Ustaz. Sampai mana tu? Wala ibadkan. Satu, dua, tiga, empat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هنالك دعا زكريا cuman ni ustaz dibaca hamzah baris depan nalika da zakaria rabbah هنالك دعا زكريا ربه tak ulang kaji lah ustaz bagi mana tak Allah banyak betul ingat dah kau qala qala rabbi itu idgham kabir masukkan lam dalam ra panjang barakat qala rabbi panjangkan. 2, 4, 6 boleh? Ambil 4 lah. Qor Rabbi. Okay. Qor Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyibah. Innaka sami'ud du'a. Fanadathu al-malaikatu wa huwa qa'imun. Yusalli fil mihrab Yusalli fil mihrab Annallaha yubashiruk Annallaha yubashiruka biyahya musaddiqan bi kalimatin minallah Minallahi wa sayyidaw wa hasuraw. Tak apa-apa ambil situ. Musaddiqan bi kalimatin ambil situ. Musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyidaw wa hasuraw wa nabiyyan minas salihin. Qal rabb بِأَنَّ يَكُونُ لِي غُلَامٌ وَقَدْ بَلَغَنِيَ الْكِبَرُ وَامْرَأَتِي عَاقِرٌ قَالَ كَذَلِكَ اللَّهُ يَفْعَلُ مَا يَشَاءُ قَالَ رَبِّ اجْعَل لِّي عَلِيًّا قَالَ رَبِّ اجْعَل لِّي Tak. Sekali lagi. Qarrabbi ja'alli ya ayah. Qarrabbi ja'alli ya ayah. Qala ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyam. Alla tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza wadhkur rabbak idgham ni ustaz rabbak wadhkur rabbak kathiran wasabbih bil asyi wal ibkar bil asyi huruf shin وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَسَبِّهْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ Betul Ustaz? Okey. Betul? Habis. Baik. Habis. Betul eh? Baik. Okey. Masih Ustaz. Sama-sama. Pertama ada fasih huruf Zakaria itu nanti jumpa lagi Zakaria memang dibaca dengan itbat Hamzah lah sebab alif. Boleh jadi mak mutasil juga di situ. Cuma Hamzah tu boleh huruf bubah A ataupun U. Ya, A ataupun U bergantung kepada grammar kedudukan dia macam mana lah. Kemudian ada idgham kabir pada qala rabbi ada dua kali. Qala rabbi tiga ya.
qala rabbi habli, qala rabbi anna, qala rabbi ja'alli. Itu semuanya diidghamkan. Baca idgham kabir. Dan idgham kabir berlaku juga pada rabbak katsira, ketemu kaf dengan kaf, dengan kaf ya. Kalimah yang ditaklilkan bi Yahya wazan fa'la dan imalah, kalimah yang diimalah wali bekal. Ra berada di hujung kalimah, sebelumnya ada alif dan ada ya idhafah juga pada rabbi ja'al li ya ayah. Okey. Baik. Terusnya saya nampak kat ni. Datuk Aminah dah. Datuk Aminah. Ustaz nampak. Oh, Datin. Oh, patah balik atas. Okey. Baik. Silakan sambung sampai bawah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالم يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليه وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم. Boleh ambil wajihan. Ambil balik اسمه. اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Okay, baik. Sampai situ eh. Okay. Dalam bacaan tingkatan tadi ada kalimah yang ditaklilkan juga pada kalimah ad-dunya atau aswazan fu'la. Dan ada yang lain tu hukum muttasil empat harakat. Al-Malaikah Amba'il. Dan manakala kalimah Isa, Isa tu atas wazan fi'la tapi tak ditaklilkan kerana bacaan sambungnya depan tu ada huruf mati, ba ya, ba mati. Okey, baik, kita pergi ke ayat berikutnya. Kanita. Okey, Kanita. 1, 2, 3, 4. 4 ayat. Kak Nita ya? Okey, terima kasih. Bismillah bin syaitan wajim. Wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin. Qalat rabbi anna yakunu li waladun walam yamsasni bashar. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ونعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنِّي قَدْ جِئْتُمُ أَنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ أني قد جئتكم أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فانفخ فيه فيكون طيرا
فانفخوا فيه. وليه ما نبلق ذي فانفخوا فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Habis itu eh. Okey, hasil. Okey. Baik, dalam bacaan Kak Nita tadi ada idgham kabir pada yaqulu lahu. Jadi di idghamkan lam pertama dalam lam kedua. Yaqul lahu. Kemudian ada hukum diimalahkan pada wattaurah diimalahkan dan ada idgham saghir juga pada qajitukum serta dengan ibdal hamzah, jangan lupa jitukum takulun mu'minin. Kalimah yang ditaklilkan mauta, mauta dibaca taklil mauta dan ada ya idhafah pada anni akhluku dibaca dengan anni ya akhluku. Okey, baik, terus Cikgu Fatimah. Silakan Cikgu. Cikgu tamat. Tengok nama tak ada tadi. Nama tak ada dalam senarai. Ada. Nama 8 tu. Tak perasa tu tak. Ayukan lima nak ke? Tak. Ya? Yeah? Musaddiqul lima. Mula di wa musaddiqul lima sikit je. Kesat 56. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Apa pendek. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa musaddiqan lima baina yadayya minat tawrati wal wa musaddiqan lima baina yadayya minat tawrati wa li uhilla lakum فَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ فَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ إِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ فَلَمَّا أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار هذا إدغام قال الحواريون إدغام ريو gitu ya قال الحواريون نحن tak ada sabdu lah riyu tu. Ada. Urut ya ada sabdu kekal. Bahkan dia tambah sabdu lagi pada nun. Qal al-hawariyun nahnu. Itu kan kat situ. Qal al-hawariyun dia tak jadi nanah dah. Dia tak guna nun aja nahnu. Ayo ustaz. Qala al-hawariyun nahnu ansarullah amanna billah wa syahada bi anna muslimun. Tak apa tahan lagi ustaz. Okey, habis. Okey, baik. Terima kasih. Ayat yang akhir sekali tadi, dia adalah hukum idgham kabir. Yang ni nak kepada kita alert lah. Maknanya kena
kenal betul-betul dan ingat bila mana huruf yang sama bertemu, ini paling mudah lah. Bila huruf yang sama bertemu, Susi akan baca idgham kabir. Qalal hawariyuna na. Kan nun bertemu nun. Jadi kita ingat di situ. Bila nun bertemu nun, akan berlaku idgham kabir. Baca, masukkan huruf pertama dalam huruf yang kedua. Oleh kerana ada mat, sebelum nun tu ada waw. Jadi bolehlah panjang 2, 4 ataupun 6. Okey. Kalau kita tengok yang ayat 51 pun sama. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduh hadha siratun. Jadi situ fa'buduhu hadha. Sebenarnya kalau kita baca sambung, dia berlakulah pertemuan dua huruf yang sama. Ha bertemu dengan ha. Jadi idgham kabir kalau baca sambung. Kalau waqaf tak berlaku idgham kabir lagi lah. Fa'buduh. Kalau sambung, fa'buduh hadha. Fa'buduh hadha. Gitu. Ya. Kemudian wajib tukum, hamzah tu dibedarkan wajib tukum, ya. Kemudian at-taurah tadi sudah jumpa, diimalahkan at-taurih, mukmini baca mukminin idham hamzah mukhaf. Okey, itu dah lah lain dah. Jadi wajib tukum lah yang ibdalnya. Okey, yang lain sama hafs. Baik, terus ke halaman berikutnya. Alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. 1 2 3 4 5 4 lah. 1 2 3 4 nasirin Ustaz ya. Nasirin. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbana amanna bima tawattaba'na ar-rasul faktubna ash-shahidin wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya ilayyum إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافئك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Okey, baik sama. Okey, ada idgham kabir juga sini. Fa'ahkumu bainakum. Yang ni yang ni tak sama dengan tadi. Kalau kita tengok tadi lebih senang untuk kenal yang cikgu Fatimah baca tadi, senang untuk ingat idgham kabir huruf yang sama bertemu. Ya, nun bertemu nun. Sekarang ni mim bukan bertemu mim, tapi mim bertemu dengan ba. Inilah kategori yang lain, mutajanisain pun juga berlaku idgham kabir. Ya, dia ada mutamatsilah, mutaqariban, mutajanisain. So, sini akan dibaca dengan idgham juga. Semua cara idgham dia macam ikhfa syafawi. Tu kena tahu. Dia ada khusus di sini. Pembincangannya, dia bukanlah kita faham, okey kalau idgham terus masuk min dalam ba, fahkub bainakum, tak ada lagi ronah, tak ada dengung lagi. Itu salah. Yang untuk ini dia sama dengan ikhfa syafawi, fa'ahkum bainakum. Kita kena berdengung situ. Kemudian ada al-qiyamati summa juga idgham. Ta bertemu dengan sa, ta dengan sa. Itu dah dekat ya. Bukan mutamatsilain, bukan mutajanisain, mutaqaribain. Dekat ta dengan sa ni. So di situ juga berlaku idgham kabir. Kalau baca sambung ila yaumil qiyamah summa. Okey, kemudian idz qala Allah ya Isa, Isa itu wazan fi'la dibaca dengan taklil, sama dengan dunia juga dibaca dengan taklil. Okey, baik, seterusnya. Hamzah. Silakan.
Assalamualaikum Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ammal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falawaffihim ujurahum. Wallahu la yuhibbul zalimin. Zalika natluhu 'alayka minal ayati wal Zalika natluhu 'alayka minal ayati wal dhikril hakim. Inna mathala 'Isa 'inda Allahi kamathali Adam. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Al-haqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. فَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. Okey, baik. Ada beberapa, ada tempat yang kena idgham lah, idgham kabir eh. So maqala lahu itu senang juga. Tengok lam bertemu dengan lam. So maqala lahu. Lam bertemu lam dan ada mat sebelum idgham tu bolehlah panjang 2, 4 ataupun 6. Ada kalimah yang kena taklil. Isa dibaca dengan taklil. Isa. Fana ja'al la'natallah. La'natallah itu dihalatkan di situ ialah berkenaan dengan cara nak waqaf pada la'nah, la'nat ataupun la'nah. So, di sini baca dengan huruf ha ya, la'nah ketika waqaf. Jadi ketika wasal tu semua baca dengan ta lah, la'natallahi 'alal kadhibin. Okey. Tu je. Baik, terus ayat berikutnya. Hayati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن هذا لحو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لحو العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَى كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ أَلَّا نَعْبُدَ إِلَّا اللَّهَ وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تُحَاجُّونَ فِي إِبْرَاهِيمَ وَمَا أُنْزِلَتِ التوراة والإنجيل إلا من بعده
أفلا تعقلون. Okey, dalam bacaan karyati tadi, yang kalimah lahua itu satu jenis yang dimatikan huruf ha, ya. Lahua ada dua tempat. Inna hadha lah wal. Wa inna Allah lah wal. Itu kita dah selalu jelaskan juga lah sebelum ni. Kemudian ada makmum fasil, dua rakat. Qul ya ahlal kitab. Ya ahlal kitab, itu juga makmum fasil dua rakat. Dan ada kalimah yang diimalahkan at-taurah, dua cik at-taurih, makmum fasil yang ada semuanya dibaca dengan dua rakat. Okey, sambung Hashimah. Ya, Hashimah. Assalamualaikum. Ha, Umi ada tu. Ha. Ha, Umi nama tak, kalau tu Umi nama tak baca dulu dan banyak boleh. Ha. Qada ustaz. Qada rabbuka. Nanti lepas ni lah tengok. Ha. Ni sekarang ni siapa? Hashimah. Okey. Kak Hashimah daripada Johor. Yang baru. Ada Kak Hashimah? Tak ada. Tak ni ada dah suara dia. Di mana dah? Aslina? Hilang dah dia. Aslina? Ya baik, saya cuba Kak Hashimah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ini macam mana Ustaz? Ustaz? Tashil. Ha-antum. Ha-antum ha-da. Ha, tu dua rakat je. Ha-ula. Baik Ustaz. Ha-antum ha-ula. Hajjatum. Ha-antum. Tasil. Ha-antum ha-ulai hajjatum fima lakum fihi ilmun falima tuhajjun. Falima tuhajjun fima laysa lakum bihi ilmun. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Ma kana Ibrahimu Yahudiyyan wala Nasraniyyan ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم الذين اتبعوا وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي ini. Okey. Nasa tak imalah kan? Usia. Yang mana eh? An-Nas tu bukan imalah kan? Tak imalah. Oh, An-Nas tak. An-Nas hanya duri saja. Itu pun syarat sim baris bawah. Baik Ustaz. Ini tak payah imalah. Tak payah. Duri tak payah. Susi tak payah. Semula Ustaz. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوا وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أيها
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. Okey. Okey. Sama-sama. Baik, dalam bacaan Kak Selina tadi ada kalimah yang dibaca dengan tashil awal tadi. Ha antum, jadi ditashilkan hamzah yang pertama tu ha beserta idkhal. Tashilkan hamzah selepas ha beserta ada alif sebelum daripada hamzah tashil. Ha antum dua rakaat. Dan ha ula itu makmum fasil sedia maklum, dan ada beberapa tempat yang makmum fasil semuanya dua harakat. Kemudian ada kalimah hamzah mufrad al-mu'minin diibdalkan al-mu'minin. Okey. Baik. Habis. Kita Umi eh. Umi kita win kosak 60 Ustaz. Umur kosak ada satu mengusak lagi. Baik. Kalijah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار. Boleh sambung terus tak? Saya ulang balik. Boleh. Wajah an-nahiri wakfuru. Kalau berhenti ni nak ambil daripada mana? Ambil di wajah an-nahiri wakfuru. Wajah an-nahiri wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wala tu'minu illa liman taba'a dinakum. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul innal huda hudallah qul innal huda hudallahi an yu'ta ahadun mithlama utitum aw yuhajjukum 'inda rabbikum قُلْ إِنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ يَخْتَصُّ بِرَحْمَتِهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. Okay. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Baik, ada kalimah yang diimalahkan an-nahari, diimalahkan nahiri, wala tu'minu didalkan hamzah mufrad tu'minu dan yu'ta. Tu'minu, yu'ta dan yu'ti. Okey. Dan berapa tempat makmum fasih itu semuanya dibaca dengan dua harakat saja. Okey, baik, terus. Hazli. Okey, Hazli. Assalamualaikum. Salam. Saya start dekat wamin ahli kitab kan? Okey. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ahli alkitab man intamanhu biqimtiri yu'addih ilayka wa minhum man intamanhu bidinirillah. Intamanhu bidinirillah.
تَمَنَّهُ بِدِينِ اللَّهِ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْأُمِّيِّينَ سَبِيلٌ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ بَلَى مَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ وَاتَّقَى فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ إِنَّ الَّذِينَ يَشْتَرُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ وَأَيْمَانِهِمْ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَئِكَ لَا خَلَاقَ لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Okay. Baik, alhamdulillah. Ada kalimah yang dibincangkan dalam tajuk hak kinayah dibaca dengan mati huruf ha seperti dalam ayat 75 ini yuaddih ilai ada dua kali. La yuaddih dan hamzah mufrad yang diibdalkan kepada alif tamanhu tamanhu ada dua kali tamanhu dan yang lain cuma mufassir ke dia maklum dibaca dengan dua harakat ya yeah? Okey baik Umi Umi silakan Umi baik ayat yang ke 80 ni senang ni kena 81 tu habis lah Ustaz, dia nak tanda muka surat. Oh, tanda muka surat. Okey, okey, okey. Betul. Dia kata. Bagi kata malam ni tu masuk. Okey, okey. Cuba lah Ustaz dia. Amin. Alhamdulillah, syaitan dia bagi. Wa inna minhum la fariqan yalquna altinatahum bil kitabi litahsibuhu minal kitab. لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا هودا ثم يقول للناس كونوا عبادا ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم آتيتكم Ya, Umi, Ustaz nak confirmkan tadi sebab tak pun jelas tadi ayat 80 tu. Ala ya mur, Umi baca macam mana? Ya, dia iskan ke? Iskan roh ke? Iskan saja kan? Iskan saja. Ikhtilas tak ada. Ikhtilas untuk duri. Okey, baik, terus. Betul dah?
Betul. Okey. Lebar umi. mana dah ayat dia sana? Wa idh akhadha Allahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun mufaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Ini tidak ditengok. Qala aqrartum. Dia apa ni, dia panggil apa? Ada idhfa atas ya. Qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum ikhrim. Qalu aqrarna. Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fatiqun. أَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Okey, baik. Zain, telah. Okey, ada beberapa tempatlah yang berlaku perubahan dalam bacaan tadi, bacaan Umi tadi. Pertama, litah sabuhu untuk apa syuruf ya. Litah sabuhu dan ayat akhir sekali yurja'un dibaca dengan huruf ta turja'un. Okey, mana kalau tengah tu seperti ibdal hamzah mufrad yutiyahu wala yamurkum dengan ayamurkum, itu pun fasih fasih huruf juga ada pada wala yamurkum. Ya, matikan ra dan dalam masa yang sama di ibdal hamzah mufrad. Kemudian ta'lamuna itu pun sama, tu'allimuna dibaca ta'lamuna. Okey, kemudian ada pertemuan dua hamzah satu kalimah aqarartum tadi dibaca dengan tashil hamzah yang kedua beserta idkhal aqarar. Okey, baik. Walau aslama man itu idgham kabir. Okey, baik. Terus. Okey, Naimah. Terima kasih Ustaz, dah ingat nombor ya. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. 1, 2, 3, 4. Boleh? Naimah. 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 Haa. Tak ada ke? Kak Sah? Kak Sah? Assalamualaikum. Salam. Kasa baca ti. Hmm. Kul amanna sampai sampai mana Ustaz? Sampai di ajma'in ayat 7-8. Ayat 6. Okey. Okey, assalamualaikum Ustaz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم وَالنَّبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. Betul Ustaz? Sekali lagi, وَنَحْلَهُ وَنَحْلَهُ مُسْلِمُونَ وَنَحْلَهُ مُسْلِمُونَ وَمَنْ يَبْتَغْ غَيْرَ idgham kam ya Ustaz? Wa man yabtagha, dia boleh dua di sini. Satu boleh idgham wa man yabtagha ghaira,
Satu lagi dia boleh baca dengan hafs. Waman yabtaghi ghayran. Maksud kasa idgham kamil. Ya? Yeah? Idgham kamil. Idgham kamil. Auzubillahi minasyaitan. Waman yabtaghi ghayral islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Lawan idiom kamil apa? Nakis. Izhar kan? Izhar. Dia baca dua wajah lah. Okay. Kaifa yahdi? كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ أُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ أَنَّ عَلَيْهِمْ لَعْنَةَ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. Baik. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Baik, ada kalimah yang ditaklilkan, kalimah Musa, Isa, taklil Musa, Isa atas wazan fi'la ataupun fu'la. Wa nahnu lahu muslimun, ini senang. Kita ingat nun wa nahnu bertemu dengan lam. Wa nahnu lahu muslimun dan ghain bertemu ghain. Juga ada perbezaan bacaan sini, ada baca dengan idgham waman yabtaghi ghayra dan ada izhar macam hafsah waman yabtaghi ghayral islam. Okey, dan ada satu lagi wahwa dimatikan sama dengan yang sebelum ni juga. Okey, itu aja. Baik, terus sambung. Tak terang. Silakan. Saya baca ke ti? Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Khalidina fiha la yukhaffafu 'anhumul 'adzab wa la hum yunzarun. Illal ladzina tabu min ba'dzalika wa aslahu fa الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصر. أوكي. Ada satu tempat yang kena idgham tadi, ba'di dhalik. Idghamkan dal dalam dal, ba'dhalik. Ya. Dan yang lain, okay, tak ada. Makmum tafsil sama dengan kita hafs, 4 harakat. Dan makmum lazim juga sama, ya, 6 harakat, ba'lun. Okay, baik, terus. Dan masuk juzuk baru, lantana. Kak Nur Aisyah. Lantana lubiwa hatta tuntiku minma tuhibun. Wama tuntiku min syai'in fa'inna
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افتري على الله كذبا من بعد فمن افتري على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Okey, dalam bacaan tadi ada kalimah yang diimarahkan At-Tawrah dan ada Hamzah Mufrad Fatu dan ada Fasyuruf Tunazzala, baca Tunazzala Ba'dizalik, boleh baca dengan idgham kabir di sini Ba'dizalik, ya, masukkan dal dalam zal. Okey, baik, seterusnya Ustaz Zanurizan. Okay. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fihi ayah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi alan nasi hajj البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شديد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. Okey, sama-sama. Baik. Alhamdulillah. Okey, dalam bacaan Ustazah tadi, dalam ayat akhir sekali dibaca dengan imalah. Kefirin. Kemudian ada fashuruf dibaca dengan kalimah hijju. Kalimah hijju dibaca hajju. Walillahi 'alan nasi hajjul bait. Kemudian ada makmum fasil yang dibaca dengan dua harakat, ya. Makmum fasil dibaca dengan dua harakat. Okey, baik. Habis. Kemudian terus Nurmawati. Dekat kan. Sampai mana Ustaz? Muka surat yang baru tadi sampai di 103 waktu takum.
Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla 'alaykum ayatullahi wa fikum rasuluh. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Okey, ada di kalimah yang diimalahkan, kalimah an-nari. Ra baris bawah, itu pun dah banyak kali kita jumpa ra baris bawah sebelumnya alif diimalahkan. Dan ada kalimah yang di ibda kamzah mufrad wa ya muru, sorry, kalimah ni'mata tadi. Wadkuru ni'mata diwakafkan dengan ha. Okay. Diwakafkan dengan ha, ni'mah. Dan yang lain tu ma'um fasih dibaca dengan dua harakat. Okey, baik, terus. Nara Muhammad Yassin. Okay. Okay, silakan. Wa takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ Empat rakat juga Ustaz ni. Kat mana eh? رَحْمَةِ اللَّهُ. Ya. Oh, nak sambung ke? Nak wakaf? Tak, dia sambung kan tu. رَحْمَةِ اللَّهُ فِيهَا قَدِمْ إِدْرَمْ إِدْرَمْ Ustaz kan Ustaz? رَحْمَةِ rahmatillahum wa ammal ladzina
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد وما الله يريد ظلما للعالمين. Itu pun idiom ya, ayat akhir sekali. Dal bertemu dengan dha diidiomkan dan ha bertemu ha diidiomkan idiom kabir. Adabi bima pun idiom dan ada hamzah mufrad wayak muru dibaca wayang. Okey, baik. Itu habis di situ ayat yang ke 108 ke 63. Kita wakaf kita berhenti di sini dulu untuk hari ini. Insya-Allah kita sambung pula pada sesi yang akan raya. Raya Ustaz. Lepas raya. Lepas raya dah lah. Raya dah tadi. Ustaz Ramadhan tak boleh. Satu Ramadhan. Satu. Hari Isnin depan tak ada. Ya? Tahu Ustaz nak buat lah satu bulan tu. Nak buat. Oh Ustaz. Raya kita hari ke apa? Raya lah pagi 10. Tak pulang boleh. Ustaz boleh je. On boleh. Boleh je. Tapi lama pagi tu nak buat asyik lagi. Nak buat satu. Okay boleh. Satu bulan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al hulana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma lakal hamdu wa nasna wa 'alimna min ma jahilna warzuqna tilawata wa ana al-layli wa atrafan nahar waj'al lana hujja ya rabbal alamin. Wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum.